Okey geng, so hari ni kita akan tengok dan review Akaido brushless cordless angle grinder. Kita akan test benda ni daripada segi bateri dia, keupayaan mesin dia dan fungsi-fungsi dia. Jadi kalau nak tengok, jangan ke mana-mana, kita kembali selepas ini. Okey geng, selamat datang ke channel saya. Jadi episod kali ni kita akan tengok Akaido AKM 100BL So angle grinder brushless motor. So benda ni saya beli sendiri pakai duit sendiri, bukannya di sponsor. Saya nak clearkan benda tu. Saya beli benda ni untuk di review lah. Okey, kalau perasan saya daripada dulu lagi tools yang saya review semuanya menggunakan brushless motor. Brushless ni pada saya ialah the way to the future lah. Brush motor ni ada banyak sangat dia punya kekurangan sebab ciri-ciri brushless motor ni dia lebih berkuasa, dia tahan lebih lama dan dia jimat tenaga lah. So bila dia jimat tenaga tu, kita boleh pakai benda ni lebih lama. Jadi tu sebab saya pilih brushless motor. Saya akan buat video untuk bagi penerangan tentang beza antara brushless motor dengan brush motor. Jadi jangan lupa subscribe supaya tak ketinggalan lah untuk video tu nanti. Okey, first kali sebelum kita cerita pasal angle grinder ni, kita cerita pasal Akaido sikit. Sebab apa Akaido ni adalah brand daripada Malaysia. Daripada website dia saya tengok macam kiranya diorang ni adalah pakar dalam lithium ion batteries. Saya dapat vibe macam tu lah masa buka website dia. Jadi sebabkan ini company Malaysia, jadi support dia kita akan dapat directly daripada sini lah. Dia mempunyai 18 bulan warranty untuk barang-barang ni semua dengan bateri sekali. So bateri pun adalah 18 bulan warranty. Boleh swap one to one dalam tempoh warranty tu. Lagi satu benda yang pada saya unik dia punya bateri dia, kita boleh ada trade in. Jadi kalau katakanlah dah habis warranty dan kita nak trade in bateri lama je untuk dapatkan bateri baru, kita boleh. Maknanya akan ada rebate kat situ. Bila kita bawa bateri lama ke authorized distributor dia, dan kita boleh beli bateri baru pada harga yang lebih murah. Jadi itu antara benda yang sangat interesting daripada segi brand ni lah, Akaido ni. Tapi ekosistemnya pada saya tak adalah sebesar yang pada brand name lain lah. So Akaido ni dia aim to be, bila saya tanya dekat seller saya beli ni daripada Xiangho, Wang Heng. Jadi bila saya tanya dekat Xiangho tu, Xiangho menerangkan brand Akaido ni diorang tengah aim untuk menjadi premium punya produk. So bukannya yang kaleng-kaleng lah. Jadi kena tengok lah barangan dia. Untuk yang angle grinder ni, sebabkan bila saya buat video yang mini grinder tu, yang saya akan letak link dekat sini dan kat bawah, ada ramai orang tanya macam mana dengan cordless grinder yang full size, macam mana performance dia, apa benda semua tu. So kali ni kita tengok yang ni lah, Akaido ni. So yang ni saya ambil yang solo tak ada dengan charger, tak ada dengan bateri. Tapi saya beli bateri dan charger ekstra lah, kiranya untuk dipakaikan dengan benda ni. Saya tak ada kegunaan untuk grinder buat masa ni, tapi saya ada beli satu benda yang nanti lepas ni saya akan review bersama Akaido ni. Jadi yang tu kena tunggu dulu lah sampai barang tu sampai. Kita tengok ni dulu. Ini ada tulis. So dia punya unit weight dia dalam 2.2 kg. Battery voltage dia 21 volt. Blade capacity, ini rasanya bukan blade capacity ni, ini blade size ni. So patutnya blade size dia 100 mm. Dia salah tulis ni. RPM dia claim 8500. Okey, kalau 8500 tu acceptable lah untuk grinder. Kalau kurang daripada tu memang kurang power sikit lah. Maximum cutting depth 20 mm. Lagi dekat kotak dia dia ada tulis function pula. Dia 21 volt, 8500 rotation per minute, 20 mm cutting depth, 100 mm disc
disk ni rasanya. Over ampere protection, under voltage protection, overheating protection, dan overcharge protection. Jadi macam-macam protection lah. Selinya kalau dia tak bagi tahu semua benda ni, yang ni yang paling penting sebenarnya. Kalau katakanlah dia cakap tak ada protection pun tapi ada warranty pun saya okey je. Tapi bila ada electronic protection ni semua ni, lepas tu ada warranty, memang lagi A lah. Okey, kotak dia boleh tahan memang okey kotak dia. Dia lagi best kalau dia ada banyak cordless lain jadi lagi elok pada pandangan saya lah kalau katakanlah dia boleh buatkan supaya kotaknya tu semua stackable. Maknanya kalau kita ada drill punya kotak, kita ada impact wrench punya kotak apa benda semua kan, kita boleh stackkan. Kita boleh stackkan size dia sama dan kalau boleh interlocking kan. Baru premium sikit lah. So ni, dan inilah dia warna biru. So yang package yang ni saya ada beli satu bateri. Bateri dia ada yang 2 ampere hour, ada 4 ampere hour, ada 6 ampere hour. Jadi yang saya perasan semuanya kalau 2 ampere hour tu dia satu stack. Kalau 4 ampere hour ni dia 2 stack. Kalau 6 ampere hour tu dia akan 3 stack. Maknanya bateri ni satu stack tu dia 2 ampere hour lah. Maknanya satu bateri tu 2 ampere hour. Nanti kita check tengok. So ni bateri dia. Saya dah check dah dengan Makita punya bateri, tak sama jadi mungkin saya tak sure pula dengan total ke apa macam mana So ni bateri dia. Dia ada aksesori dia, blade guard dengan wrench lah, charger. So ini yang bestnya bila beli barangan yang untuk market Malaysia kepala plug dan memang 3 pin plug. Jadi ini yang bagusnya ni. Okay, untuk charger dia ada tulis kat sini dia 1.8 amp punya charger. So untuk charger dia ada tulis kat sini, ada plus minus dengan T ni untuk temperature sensor ni, dan BS ni tak sure apa. Bagus lah, dia dah datang sekali terus dengan docking punya style charging bukannya yang just cucuk je dekat plug, cucuk dekat bateri lepas tu ini dia punya handle lah. Handle dia biasa je lah, tak ada apa-apa special even tak ada color coding sama dengan dia punya grinder dan inilah dia grinder dia. Okey, memang solid lah, pegang kat tangan sedap pegang kat tangan. Daripada segi build quality dia, getah dia semua ni quite okay Kerana dia punya plastik ni ni bukannya macam plastik murahan dia punya ni casing ni semua ni bukannya macam plastik murahan, memang terasa premium lah dia punya ni. Stiker dia semua okey. Switch, kemudian dia ada dia punya ventilation dia. So ventilation dia pakai macam mesh ni. So untuk elakkan daripada habuk masuk dalam ni ventilation dia. Lepas tu kita ada dia punya control dia. So okey, dia ada dua je speed. Dia ada high dengan low. So untuk low tu untuk polishing and waxing. Yang untuk yang high tu untuk grinding and cutting. So brushless Switch dia okey, macam normal grinder Ini terasa macam cun sikit lah. Dia punya build quality dia quite okey lah ini. Size okey, berat pun okey. Cuma rasanya macam lebih daripada 2.2 kilo ni. Okey, kita test pakai bateri Okey, so bila masuk. Okey.
Dia tak boleh tu tak function. Kita kena on dulu sini. Okey. So bila dah on, baru kita boleh tukar dia punya setting dia. Itu pun dalam masa 2 saat je. Dia benda ni sebenarnya design masa tengah on. Jadi ni low speed, high speed. Okay. So kalau nak tahu battery indicator dia, kita kena switch on baru kita tahu. Jadi ada 2 bar lagi So bateri ada lagi 2 bar, dan dia tak ada tertulis mana-mana kat sini tak ada tertulis mana-mana. Itu satu improvement yang saya nak tengok lah daripada Akaido masa depan nanti. Jadi Akaido kalau boleh letakkan bateri indicator pada bateri sebab kita tak tahu bateri tu dah charge ke tak selagi kita tak plug in dan tengok pada mesin bila plug in tengok pada mesin barulah nak tahu bateri tu full ke tak. Jadi itu Akaido kalau dapat improve lagi bagus lah. In terms of safety dia, blade guard. Jadi blade guard dia ni so-so lah, nak kata tebal tak juga, nak kata nipis tak juga. Jadi so-so lah, okey lah. Boleh pakai lah ni. Jadi memang saya sarankan lah untuk orang semua kalau pakai benda ni, terutama sekali untuk grinding ke ataupun untuk cutting disc ke, pakailah dia punya blade guard ni. Pakai pun kena pakai betul-betul lah, kena betul-betul skrukan rapat apa benda semua tu Okey, untuk blade guard dia. Dan dia ada handle Okay, so handle dia boleh letak kiri ataupun kanan. Design dia macam grinder lain lah yang biasa. So design tu memang normal lah untuk dia punya gearbox housing dia, apa benda semua tu, motor housing. Okey lah. Satu benda lagi saya nak test mungkin ada orang akan ada soalan ni. Jadi bila kita switch on katakanlah macam ni dalam mode ni switch on dan bateri habis saya tanggalkan je bateri. So switch masih lagi on So apa akan jadi kalau saya masukkan bateri balik Okey. So dia berkelip maknanya ada something wrong lah tu. Okey, so kalau saya switch off dan saya on balik. Okey. Dia berjalan balik lah So ada lagi satu safety dekat situ. Okey, untuk RPM test kita akan test dia punya RPM. Saya dah chargekan bateri dia dah. Bateri ni dah full. So kita akan test dulu RPM pada low speed sebelum pergi ke high speed lah. Alright, so kita test sekarang. So speed yang untuk low speed ni 2759 Kita try high speed pula. Okey, untuk high speed dia 8649 rpm. No load speed Okey, kita akan try potong dekat besi GI governance pipe. Kita kunci 2.5 mm punya ketebalan
kita potong ni. Okey, saya tekan sikit tadi So sekarang ni untuk second cut ni pun saya akan try tekan sikit lagi. Tak ada masalah langsung Okey, so hari semalam saya try nak discharge bateri ni pakai bateri discharger RC, tapi tak dapat mungkin sebab BMS dia restrict benda-benda macam tu, which is good lah. Dia tak bagi buat benda-benda macam tu kan. Maknanya dia memang ada protection lah, some kind of protection lah. So saya akan try discharge pakai apa ni, kita switch on. Lepas tu kita sambil tu kita tengok lah berapa lama dia nak berhenti dengan sendiri Lepas tu bila dia dah berhenti sendiri, nanti kita akan try charge dan kita tengok berapa kapasiti bateri yang dah pakai Okey, 34 minit dia dah berhenti dengan sendiri Jadi grindernya tak adalah panas sangat, biasa-biasa je lah. Jadi kita try cabut balik bateri dan on balik. Jadi dalam 35 minit lah dia dah berhenti sendiri So ini bukannya maknanya bateri dia betul-betul habis Ini pasal dia punya current protection ni rasanya. So bateri pun tak adalah panas sangat, tak panas pun sebenarnya, just suam-suam body dia pun dalam suam-suam lah, panas sikit lah, tapi tak adalah panas sangat. Okey, satu benda lagi saya nak highlight pasal dia punya balancing Jadi pegangnya okey, memang balance Tadi masa saya potong tadi terasa macam balance lah bendanya. Macam kalau kita biasa pakai grinder kan, biasanya dia agak bergegar dia macam tak berapa balance sangat. Macam ini okey, yang ni betul-betul okey. So macam kalau katakanlah saya tekan on dia tak berapa bergegar Boleh dengar kalau atas meja ni. Kalau pakai grinder lain biasanya, especially yang corded memang bergegar. Dia ada gegaran dia tu lebih daripada ni lah. Yang ni memang sangat balance lah. Actually ni saya pegang dia pun sedap. So grip dia okey, sedap. And then lepas potong besi tu tadi, tak panas sangat kiranya semuanya macam normal saja. Yang banyak lagi yang dia boleh potong. So
So setakat ni yang potongan tu dah buat apa benda, testing semua masih lagi full bar lagi So sekarang ni saya akan full chargekan balik. Lepas tu saya akan stripkan dia punya bateri lah, untuk kita tengok apa benda bateri dalamnya dan kapasiti dia. Alright. Untuk bateri cell dia saya tengok dia pakai Chinese manufactured punya cell lah. Bukannya yang sel yang ada nama macam Samsung, Panasonic ataupun Sony Daripada tulisan ni dia cakap 2000 mAh lah per sel. Jadi itu sebab kalau dual stack tu maknanya dia jadi 4 lah. Tapi nanti kita test jugalah kapasiti baterinya. Bateri dia ada individual punya parallel cell port jadi ada kemungkinan bateri ni menggunakan kaedah balance charging lah daripada dia punya BMS ni battery management system dia. And then dia punya wiring dia pakai apa ni metal plate ni memang lagi yakin lah. Internal battery casing dia pun tegap lah untuk tools macam ni. Ok, bateri dia dah full charge, ambil masa 132 minit, maknanya dalam 2 jam lebih sikit lah. Kapasiti yang dia dapat masukkan ke dalam bateri ni ialah 3980 mAh. Maknanya kapasiti bateri ni betul lah 4 Ok, secara kesimpulan dia, kita boleh tengok dia punya pros dia, dia punya build quality dia sangat bagus. So saya memang impressed dengan plastik material yang dia pakai tu semua tu. Memang cantik lah. Boleh dikatakan saya yakin ni memang yang tahan lama lah finishing dia ni. Lepas tu dia support datang daripada local company sebabkan Akaido ni adalah local company. Kemungkinan besar untuk support dia tu kita boleh dapat lagi bagus lah. Warranty dia pun bagi 18 bulan. Lepas tu yang uniknya dia ada battery trade-in punya program Lepas tu dia punya spek dia memang tepat. Jadi specification dia untuk RPM dia, untuk battery capacity dia adalah tepat. Jadi saya suka benda-benda macam tu lah. Dia punya cons dia untuk 35 minit runtime no load, yang tu pada saya itu quite low jadi quite low. So ada kemungkinan dia punya power untuk motor tu dia draw lebih jadi mungkin juga benda tu adalah bukannya disadvantage benda tu mungkin bagus. Tapi kalau ikutkan timing no load tu, kita run kan macam tu je, 35 minit tu bukannya antara yang timing yang bagus lah. Lepas tu bateri dia tak ada indicator. Jadi itu adalah salah satu benda yang paling saya tak suka lah. Nanti kalau bateri tu ada dekat dalam kita punya bag, kalau katakanlah kita ada multiple bateri jadi kita tak boleh nak tahu bateri mana yang dah guna. Kita kena cucuk dulu dalam mesin, baru kita boleh tahu bateri level dia berapa banyak. And then yang peliknya saya dapat package ni tak ada manual ataupun brochure warranty card ke apa semua tak ada. Jadi yang tu saya pelik. Mungkin saya punya ni juga, ataupun semua unit pun memang tak ada datang dengan ni lah, dengan brochure ni semua tu. Nanti saya check balik dengan Siang Ho lah. Ok, so itu saja kali ni. Lepas ni saya ada beli barang untuk pairkan dengan Akaido punya grinder ni, dan saya akan test benda tu bersama dengan grinder ni lah. Kalau tak nak ketinggalan, jangan lupa subscribe, tekan butang loceng tu untuk dapat notifikasi bila saya upload video baru. Ok, so itu saja kali ni. Ok, bye.